Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni saya minta awak tolong participate sebab sebarang soalan awak terus tanya saya tanpa malu. Eh? Amin tanya je. Tak malu nak tanya saya, tanya kawan. Okay, eh? So hari ni kita nak mulakan dengan soalan, koleksi soalan terakhir yang telah saya susunlah sebahagiannya. Ya, tak semua lagi, tapi sebahagiannya saya pilih soalan. Tapi ini adalah melibatkan teraya tahun ni. Okay, kita tengok sikit. Iaitu yang saya susun hari ni ialah soalan tingkatan 5. Ini kita buat soalan tingkatan 5. Topik yang saya akan mulakan adalah redox. Ini adalah semua koleksi tahun ni. Okay. So saya tulis sikit dekat sini. Ini adalah soalan Melaka. Melaka 20. Awak boleh letak dekat kertas awak eh, supaya nanti senang awak nak buat revision. Ini adalah Melaka 2021. Okay. Jom kita mulakan. Boleh nampak tak dekat skrin saya? Nampak tak dekat skrin saya? Main dulu. Nampak eh? Okey, nampak. Okey, jom kita tengok soalan yang pertama. Ha, nasib baik. Kadang-kadang saya punya ni dia pergi kepada second monitor. Nasib baik pen saya nak pergi monitor. Okey. So, rajah 8.1 menunjukkan susunan radas yang digunakan dalam dua set eksperimen untuk menyiasat tindak balas redox. Okey. So, bila kita tengok soalan macam ni, kita ada dua situasi. Satu situasi iaitu elektron transfer, pemindahan elektron. Satu adalah situasi penyesaran logam. Yang ni penyesaran logam. Penyesaran logam. Okey. Dia tanya awak, apakah yang dimaksudkan dengan redox? Redox ni apa? Redox ialah satu tindak balas kimia yang melibatkan pengoksidaan dan penurunan berlaku secara serentak. Apa dia? Tindak balas kimia. Saya tunggu nanti. Okay. Tindak balas kimia yang melibatkan pengoksidaan dan penurunan berlaku secara serentak. Okay. Kalau dalam bahasa Inggeris, a chemical reaction where oxidation and reduction occur simultaneously. Dapat tak yang nak dalam bahasa Inggeris? Okay. Definisi redox, benda yang kalau dia masuk je redox, dia suka tanya definisi. So, tolong letak dalam buku awak tak tepi kejap. Maksudnya satu ada buku kecil tu awak tulis. Okay, definisi redox. Sebab ini kalau buat redox, selalu tanya. Nanti awak nak hafal, contohnya awak nak hafal apa? Definisi tertentu kan? Definisi tertentu, at least awak boleh refer. Okay, yang ni yang selalu masuk ni. Okay. Reduction occur simultaneously. Betul? Okay. Okay. Nyatakan fungsi air bromin dan ferrum sulfat. Okay. Cikgu macam ni nak bagi tahu awak eh. Bila saya tengok redox sahaja, saya akan fikir tentang ni. Bila saya tengok topik redox je, saya akan buat tentang Ohio. Ha, lepas tu oxidation dan reduction. Saya akan buat benda ni. Setiap kali saya letak macam ni. So, formula dia tambah tolak tolak. Tambah senang je. Reduction tolak dulu, tolak tambah. Tambah, tolak. Bila saya tengok tentang topik redox. Okay. So yang ni dapat oksigen, hilang hidrogen, melepaskan elektron, nombor oxidation dia bertambah. Untuk oxidation. Ini secara ringkas lah. Okay. Kemudian yang kedua, saya selalu hafal agent. Ataupun saya hafal oxidizing agent sahaja. Saya hafal oxidizing agent je. Ha, ingat tak? Saya selalu sebut kemenofor. Masih apa oxidizing agent je? Okay.
K2, Cr2, kalium dikromat. Okey, kenapa ada slash hidrogen ni? Maksudnya kalau awak nak jadikan mereka ini sebagai oxidizing agent, awak kena dalam berasid. So sebab tu dia kata kalium manganat berasid ataupun oxidified potassium manganat. Dia mesti berasid. Okey. Lepas tu bromine water dengan chlorine water. Ha, ini antara empat oxidizing agent yang popular. Okey. Now bila kita tengok, bila saya tengok ada air bromine kat sini. So bila saya tengok ada air bromine, saya dah tahu dah dia sebagai oxidizing agent. Saya buat macam ni je. Jadi saya akan terus label pada gambar rajah saya. Saya tak baca soalan habis pun, saya terus label supaya saya set ke siap bahawa jika dia oxidizing agent, dia akan berlaku reduction. Maka ini akan berlaku oxidation. Okay? Dia akan berlaku oxidation. Saya dah label dah. Saya tak hafal benda lain pun. Tapi saya hafal empat oxidizing agent dan saya minta awak hafal empat oxidizing agent ni. Aha. Nampak je diorang, terus labelkan. Sebab oxidizing agent dia akan berlaku reduction. So, labelkan siap-siap. Reduction dengan oxidizing agent. Kalau awak faham macam ni, dekat oxidation, dia akan melepaskan elektron. Reduction, dia akan terima elektron. Anak panah akan bergerak macam ni lah. Labelkan, tak rugi pun. Senang kejap ni. Okay, now. Bila kita dah labelkan, kita tak akan confused. Dia kata, nyatakan fungsi air bromine dalam set air bromine dan ferum 2 sulfat dalam set 1. Tadi kita tengok air bromine ini ialah oxidizing agent ataupun agent pengoksidaan. Oh, terbesar pula tulisan, tak perasan. Okey. Bila kita dah label, kita tahu ferum sulfat tu akan jadi pasangan sebelahnya. Agent pengoksidat, bila berlaku oxidation, dia dikenali sebagai reducing agent ataupun agent penurunan. Okey. Label tu penting. Label penting eh, tak confuse. Okey, now. Kita pergi yang seterusnya. Kita tanya apa pula? Eh? Ni kita sedang buat soalan Melaka ni. Okey. Selepas 15 minit, larutan ferum 2 sulfat dalam set 1 bertukar daripada warna hijau kepada warna perang. Hijau kepada perang. Dah tahu dah. Ferum, kalau kita pakai ferum 2, dia nak jadi ferum 3 je. Ha. Kalau kita pakai ferum 3, dia nak jadi ferum 2 je. Ha, senang. Jadi maksudnya ferum 2 ni yang warna hijau. Ferum 3 lah yang warna perang. Okay. Tetapi dalam set 2, ia bertukar warna dari hijau kepada tanpa warna. Pepejal kelabu terbentuk di dasar bikar itu. Lengkapkan jadual 8.1 dengan menerangkan pemerhatian. Okey. Kita nak terangkan pemerhatian, kita kena faham dulu proses dia. Okey, jom. Di sini, dia berlaku oxidation dalam set 1. So, bila dia berlaku oxidation, ferum 2, oxidation tugas dia apa? Kita dah label pada Ohio. Oxidation dia melepaskan elektron. Tolak kan? Tolak. Melepaskan elektron. Jadi ferum 3 plus campur elektron. Itu yang berlaku dekat set 1. Okay? Okay. Dekat set 2, sebelum kita buat persamaan ion, kita tengok dulu tindak balas ni apa. Kita cuba pada menu. Tengok dulu apa tindak balas ni. Ini kan tindak balas pengisaran. Kan cikgu kata kalau bahan kimia ni, benda pertama kita nak fikir nak buat persamaan kimia, kita tukarkan pasangan mereka. Macam mana? Dia bagi dekat awak magnesium bertindak balas dengan ferum sulfat. So, dia jadi magnesium. Tukar pasangan kan? Magnesium sulfat
campur ferum. Tukar pasangan. Jadi, ferum sulfat dia pakai ferum 2. Ferum 2 dia warna hijau. Magnesium sulfat tu yang tak berwarna. Macam mana nak ingat color? Macam mana saya nak tahu larutan tu color? Kebanyakan bahan kimia semuanya adalah colorless. Yang berwarna, saya selalu pesan, yang berwarna ada dekat pokok blueberry sahaja. Kecuali plumbum polida itu lain. Tapi nak bagi idea dekat awak, kebanyakan larutan garam, larutan kimia ini kebanyakan colorless. So benda yang first kalau awak nak fikir, eh selain daripada pokok blueberry tu, pokok blueberry siapa? Ferum 3 plus, ferum 2 plus dengan copper 2 plus tu, selain daripada ion-ion ini, kebanyakan bahan kimia larutan dia ada colorless. Jadi kalau awak tengok ferum 2 jadi magnesium, magnesium tak FK. Dia adalah colorless. Solution eh? Senang je. Bila jadi larutan terus colorless. Okay, now apa yang dia nak ni? Yang pertama. Ni set 1 eh? Set 1. Tadi saya buat persamaan setengah dulu. Tadi dalam set 1 daripada ferum 2 plus melepaskan ni. Sebab dia berlaku oxidation kan? Dia melepaskan elektron, dia jadi ferum 3 plus campur elektron. So dia minta nombor pengoksidaan dia. Nombor pengoksidaan dia kita tengok pada charge sahaja. Senang. Maknanya dia berubah daripada positif 2 kepada positif 3. Untuk yang tindak balas ini, dia nak tanya awak pepejal kelabu terbentuk di dasar bika itu. Okey. Siapa dia tu? Kena tulis macam ayat ke? Change from. Kalau awak just cakap macam ni lah, positive 2, 2. Macam ni. Dalam bahasa Inggeris kan? Positive 2, awak tulis macam ni. 2, positive 3. Macam ni lah. Itu je. Yes, boleh. Okay, good. So, kalau yang ni, dia nak fokus pada ferum daripada hijau kepada tanpa warna. Okay. Kalau awak tengok tadi, saya nak bagi tips lagi dekat sini. Awak tahu tak? Yang jadi ion, benda itu mestilah larutan. Maksudnya yang jadi ion ni dia adalah sebatian. Bila dia jadi atom, nombor pengoksidaan dia tak ada. Bila dia jadi atom, ini memang benda penting. Dalam menentukan oxidation number, awak kena tahu perkara ini. Oxidation number. Apa dia? Perkara dia. Yang pertama, awak sendiri kena tahu kalau sesuatu benda tu atom ataupun molecule, oxidation number dia adalah kosong. Dan yang kedua, kebanyakan oxidation number, kebanyakan oxidation number ni, contohnya macam mengikut kumpulan 1, kumpulan 2, kumpulan 13, kumpulan 16, kumpulan 17, kumpulan 15, dia orang ikut dia punya charge. Kalau transition metal, baru kita kira. Kebanyakan macam tu. Okay, eh? So, ini adalah kes untuk sebatian. So kalau kita tengok pada ferum ni, apa yang berlaku dekat dia? Dia adalah sebatian ni kat sini, nampak tak? Bila dia bertindak balas, alamak dah jadi single. Bila dah jadi single, hati dia kosong. Dah jadi single, hati dia dah kosong. So maksudnya kalau ikutkan dia pakai ferum 2, dia charge 2 plus. Bila dia jadi atom, oxidation number dia jadi kosong. Okay. So kalau awak tengok macam ni, daripada positif 2 kepada kosong, dia sedang berlaku apa kat sini? Oxidation ke reduction? Oxidation or reduction? Cuba komen kat cikgu. Daripada positif 2 kepada kosong. Reduction.
Oh, thank you. Reduction. Jawab terus senang lagi cepat. Penat nak type kan? Reduction. Macam mana saya nak tahu reduction? Tengok pada Ohio yang idea Ohio yang saya bagi dekat awak ni. Kan? Saya dah label. Senang cara ingat dia. Letak kat tepi kertas awak tu. Bila berlaku reduction, nombor oxidation number dia akan berkurang. Tolak ni maksud saya berkurang. Jadi daripada positif 2 jadi kosong berkurang. Okay. So dia berlaku reduction. Okay. So jadi oxidation number dia daripada positif 2 ke pada kosong. Just nak bagi tahu je lah. Okey, kemudian persamaan setengah bila dia tengok Kenapa cikgu suka pakai sangat Ohio ni? Bila awak dah label dia berlaku reduction, dia menerima elektron. Tambah tu maksudnya dapat. Tambah tu kan tambah cikgu lah maksudnya dapat. Dia menerima elektron. Jadi kalau kita nak buat persamaan ion dia, dia menerima elektron kan? So daripada ferum 2 plus, reduction kan dapat 2 elektron menghasilkan ferum sahaja. Ini cara dia. Nak menentukan oxidation number, kalau selain daripada kira senang je, tengok pun kita boleh tahu. Yang kedua, konsep dia awak letak pada Ohio. Awak takkan confuse untuk buat persamaan setengah. Sebab daripada Ohio tu awak dah tahu dah nak terima ke nak melepaskan elektron. Okey. Saya scroll terus saya harap awak sambil-sambil tulis. Boleh? Okey, thank you. So, kita pergi kepada soalan B. Tentang pengaratan. Okay. Satu lagi eksperimen redox dijalankan untuk mengkaji kesan logam Ag ke atas pengaratan ferum. Okay. Rajah menunjukkan susunan radas yang digunakan. Okay. Dia buat eksperimen, ada paku dililitkan satu logam. Okey. Kemudian dia letakkan larutan kalium heksasianoferat. Heksasianoferat ni apa ya? Okey, dia guna heksasianoferat. Ingat ni, ferat ingat dia nak menguji kehadiran ion ferum. Ingat itu je. Ferat nak uji kehadiran ion ferum ni. Ferum 3 plus ke ferum 2 plus ikut situasi lah. Okay. Dia guna heksasianoferat. Okay. Selepas 3 hari, keputusan menunjukkan tumpukan biru terbentuk dalam tabung uji. Cadangkan logam X. Okay. So, saya nak test awak dulu. Awak rasa paku ni berkarat ataupun tidak? Ataupun tak pastilah cikgu. Yang tak pasti tu saya boleh tolong. Rasa paku ni berkarat tidak? Tak pasti cikgu. Okey. Jom saya nak bagi tips ke awak untuk awak ingat tentang pengaratan ini. Okey, kita tengok sikit tips dekat sini. Nanti saya okey tak? Dia macam ni. Ini kita panggil sacrificial metal ataupun logam korban. Sacrificial metal ataupun kita kenali dia sebagai logam korban. Logam korban ni macam mana? Alah, dia korbankan diri dia lah. Untuk menyelamatkan ferum ataupun besi ini daripada berkarat. Cikgu menggunakan teknik payung. So jangan kata abang tak payung. Macam itulah kan? Okey. Dia macam mana ni? Ingat dah. Okey. Awak hafal dulu siri kereaktifan logam ke siri elektrokimia kan sebab dia punya struktur tak lari. Kita faham macam ni. Kalau nak kahwin
mesti ada, okey, zakat, fitrah, supaya pergi haji, okey, cukup aman. So kadang-kadang di sini sepatutnya hidrogen kan, dia ada siri elektrokimia dengan siri peraktifan logam. Dia siri dia hampir sama, cuma kedudukan hidrogen tu berubah. Keaktifan logam dengan siri elektrokimia, kedudukan hidrogen tu berubah. Okey, so saya padam hidrogen, tinggal yang ni je. Hukum dan agentum. Okey. Besi tu siapa? Okey. Okey, good. Soalan awak. Saya akan buat. Okey, besi tu siapa? Besi ialah ferum. Besi ialah ferum. Besi ni yang nak berkarat. Okey. Logam korban, kenapa saya pakai konsep payung? Payung macam ni. Payung menghalang daripada kita kena air hujan. Jadi, maksudnya logam yang lagi atas ni, logam yang akan melindungi daripada ferum berkarat. Maksudnya, diorang akan memayungi. Jadi, memayungi ferum. Dia logam lagi atas, dia akan melindungi ferum daripada berkarat. Ibarat macam atas ferum dari payung lah. Sebab air tu kan menyebabkan logam berkarat kan? Maksudnya ferum lah, besi berkarat. So, logam-logam yang lagi atas ni, logam yang menjadi logam korban. Logam korban, mereka ni kenapa ya? Kalau tanya, kenapa diorang ni? Sebab logam yang lagi atas ini, logam daripada atas yang lebih elektropositif daripada ferum. Bila lebih elektropositif, positif suka derma kan? Diorang ni lah yang akan berlaku oksidation. Diorang ni lah yang akan berlaku oksidation. Bila oksidation, time ni lah datangnya Ohio tu balik. Kalau masih confused kan? Masih confused. Oksidation buat apa ya? Tulis balik Ohio. Time ni lah awak guna skill Ohio. Oxidation reduction. Tambah, tolak, tolak. Tambah tulis kat kertas awak. Tolak, tambah, tambah, tolak. Bila saya dah decide dia berlaku oxidation, saya nampak dia melepaskan elektron. Tolak. Maknanya, instead of nampak tak? Itu screen saya blue. Nampak. Nampak. Okay. Instead of dia nak belang, dia zinc yang terpaksa teroksida, logam yang lagi atas daripada dia akan teroksida. Ferum terselamat. Maksudnya kata kalau awak pasangkan ferum dengan zinc, zinc yang akan berlaku oxidation, zinc akan jadi macam ni. Macam tu. Kan, kalau awak couplekan zinc dengan ferum, selamatlah awak couplekan dia dengan payung. Maksudnya awak lilitkan besi itu dengan zinc, aluminium, magnesium, logam yang di atas daripada dia. Okey. Kalau dia pasangkan, contohnya kalau dia pasangkan logam yang lagi bawah. So yang saya kata konsep payung ni. Alamak, dia pasangkan logam lagi bawah daripada dia, maksudnya contohnya awak pasangkan dengan kuprum. Kan, tiba-tiba awak pasangkan dengan kuprum. Awak rasa siapa yang jadi payung? Ferum ke kuprum? Ferum. Yes, ferum lagi atas. Ferum kenalah air hujan. Kalau kena air hujan, dialah yang berkarat. Jadi bila dia berkarat, dia yang berlaku oxidation. Jadi kita cakap apa? Ferum lebih elektropositif berbanding kuprum. Sebab tu dia berkarat. Okay, eh? Now, kita dah faham dah ni konsep ni, konsep payung ni. Konsep payung kita dah tahu dah dia akan berkarat apa semua. Awak tahu pasangan ini kita panggil sacrificial metal ataupun logam korban. Okay. Lepas tu, kalau kita buat eksperimen kat sekolah, buat dalam tabung uji. Lilitkan paku besi, okay,
dengan logam. Lepas tu tertanya-tanya, cikgu, macam mana saya nak tahu dia tu berkarat ke tak melalui result dia? Kan? Melalui result dia. Okey, saya bagi analogi baru macam ni. Mula-mula kan dia buatlah agak-agak larutan ni color jeans. Lepas tu dia ada dua possibility. Possible yang liti yang pertama, kalaulah dia kata ada tumpukan pink. Kan? Ni saya bagi cara ingat je eh. Kalau dia ada tumpukan pink, maksudnya dia bersih, cantik, jadi ia tidak berkarat. Ni cara saya ingat. Maksudnya saya nak elak kekeliruan. Okey eh. Okey, kalau dia jadi larutan ni tumpukan pink, saya kata, ui, tumpukan pink suci lah, bersih semua kan. Tak berkarat ni, cantik ni. Jadi, ferum tak berkarat. Maksudnya, dia pasangkan ferum dengan logam yang memayungi dia. Logam yang lebih atas daripada dia. Kalau dia jadi tumpukan biru, gelap, oh lama. Asal jernih dah jadi macam air longkang. Biru gelap ada eh, longkang biru tak ada kan. Okay, dah asal jernih jadi biru tua. Dah nampak buruk dah. Alah. Dia dah berkarat. Dia dah berkarat. Maksudnya ferum tu berkarat. Jadi kalau ferum tu berkarat, dia pasangkan dengan logam yang lagi bawah daripada dia. Okay. Kenapa biru tua? Sebab larutan heksasianoferat tu, ingat ferat for ferum, larutan heksasianoferat tu dia menguji kehadiran ferum. Itulah sebab dia. Sebab apa kalau dia pakai ferum logam, dia pakai ferum 3, jadi dia menguji kehadiran ferum 3. Jadi dia berkarat lah. Kenapa? Bila dia pasangkan dengan kuprum, yang akan berlaku oxidation adalah ferum. Jadi ferum ni akan teroksida. Ferum ni jadilah macam zinc ni, hakikat dia. Itu. Okey. Ada soalan? Elektropositif semua tu confused. Anode. Okey. Anode je sikit jawapannya. Okey, pasal anode. Okey. Macam ni. Kadang-kadang siri ni ada hubungan dengan anode juga. Ini adalah untuk sel kimia. Oh betul, anode ada masa dia jadi negatif, ada masa dia jadi terminal positif. Okey, kalaulah itu elektrolisis, jika awak buat eksperimen elektrolisis, elektrolisis eksperimen yang macam mana? Yang ada bateri. Okey. Elektrolisis. Eksperimen yang ada bateri, ini terminal positif dan ini terminal negatif. Dari sekolah rendah lagi kot saya rasa awak tahu kan? Bateri lambang panjang itu positif dan awak juga tahu ini dikenali sebagai anode. Ini pendek kan? Dia punya ni pendek ah, ni ingatlah ketot. Campur bahasa Melayu bahasa Inggeris. Ingat macam tu. Itu kalau bateri. Kalau sel kimia tak ada bateri, dia menghasilkan tenaga elektrik daripada tindak balas kimia. Anod dia tu maksudnya logam yang lagi atas. Terminal negatif. Di mana anod ini tempat berlaku oxidation. Anode tu yang berlaku oxidation. A tu atas. Atas tu kalau awak kena pasang kan, jadi saya tunjuk. Okey. Anode A for atas, N for negatif, O dia berlaku oxidation. Tengok O ayo. Kalau oxidation dia menderma elektron. Tengok pada O ayo saja. Oxidation dia menderma elektron. D ini maksudnya derma elektron. Beza ya anode ni dengan anode ni. Anode ni kalau ada bateri, anode ni tak ada bateri. Yang eksperimen yang macam mana? Okey.
Yang ni yang eksperimen macam ala-ala elektrolisis tapi tak ada bateri. Macam ni, dia letak voltmeter ke? Dia buat macam ni. Ini cikgu buat ringkas-ringkas je. Wah, elektrod cikgu ni. Macam ni lah, lebih kurang. Comot-comot. Yang ni. So, mana satu anode jika awak dipasangkan dengan logam yang macam ni? Zinc dengan kuprum, kan? Sel kimia, logam yang berbeza-beza. So, persoalannya, yes, governor cell, chemical cell sama. Persoalannya, awak diberi zinc dengan kuprum. Soalan saya. Awak rasa siapa akan jadi anode? Kalau faham konsep ini. Antara zinc dengan kuprum, siapa, logam mana, bahagian mana yang akan jadi anode? Zinc. Yes, zinc. Sebab konsepnya, bila dia pasang zinc dengan kuprum, kita pilih anode yang lagi atas. Dia dikenali terminal negatif. Dia yang berlaku oxidation. Okay. Boleh awak? So, awak salin dulu. Sekejap lagi, dah habis salin. Cikgu akan share screen balik. Sambung balik soalan kita tadi. Kalau chemical cell, macam mana nak ingat dia? Yang ni lah chemical cell. Yang ni lah electrolysis cell. So, chemical cell ni lah yang hakikatnya kita kena tentukan yang mana logam yang dijadikan sebagai anode. Kita yang kena identify kalau diletak pasangkan. Saya rasa soalan seterusnya ada kot saya rasa. Soalan seterusnya. Bukan soalan seterusnya, nanti soalan Melaka section B rasanya dia ada tanya lagi. Okey, dah habis salin ke? Saya boleh share screen? Yes, kalau isi S hidrogen ada. Kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya pergi haji. Hidrogen kat sini dalam isi S. Tapi sebab silibus awak dah tak pakai ECS kan, dia pakai e-note ni kan. Awak ada jadual e-note yang awak akan refer. Okay, done. Okay, good. Bagi faham betul-betul, awak nak jawab exam nanti kan? Okay, jom. Kita sambung balik soalan kita tadi. Nak tanya awak lah. Okay. So kalau awak tengok, dia kata selepas beberapa hari berlaku tumpukan biru. Jadi kalau biru ni dia dah berkarat lah. Cikgu kata dia tak suci lah, senang lah macam tu. Dia dah comot kan? Dia dah berkarat. Okay, rasa-rasa kalau karat awak nak cadangkan logam apa? Nak couplekan dia siapa? Lagi atas ke lagi bawah? Cuba cadangkan logam. Yes, kuprum boleh, plumber boleh, argentum boleh. Lagi bawah daripada dia lah. Good. So, paling selalu kita guna logam kuprum lah. Kita cadangkan logam kuprum. Okay, cadangkan logam sesuai kuprum lah. Okay. So, terangkan kenapa kita dapat pemerhatian tu. Dua markah. Dua markah selalunya dua ayat lah. Paling mudah kita nak tahu nak buat berapa ayat. Dua markah, dua ayat. Kita cakap kuprum sebab kuprum tu X lah kan, logam X. Kalau awak nak sebut kuprum terus boleh, ataupun awak nak cakap X saja pun boleh. Kuprum tu X kan tadi. Kita cakap lah, dia dulu lagi bawah, dia kurang. Bawah kurang elektropositif. So, kita cakap logam X
kurang elektropositif. Ah, oi, please. Okey. Itu yang first kita nampak. Atau apa jadi? Kalau dah kurang elektropositif, mangsa dia adalah ferum. Jadi ferum dioksidakan. Okey. So ayat yang cikgu cerita kat awak semua ada dalam ayat huraian. Bila dia yang kurang elektropositif, dia lagi bawah, dia akan bila dia lebih positif, maksudnya logam yang lagi atas ni akan teroksida. That's why kita cakap kuprum ni lagi bawah daripada dia, kurang elektropositif daripada ferum. Cakaplah daripada ferum, jadi hakikatnya ferum teroksida. Habis. Ada lagi. Ada lagi lah. Ada cikgu susun kan. Ini bab redox. Okey. Ini. Ini Kelantan. Label kan. Awak boleh buka kertas awak eh. So ini adalah Kelantan. Okey. Ini kertas Kelantan eh. Jom kita tengok soalan. Saya kena sebab cek awak kat awak cek dengan saya kat atas kan. Saya kena tengok atas. Cek awak semua kat atas. Meter saya tinggi sangat. Okay. Ni seronok ni cikgu suka ni. Macam tadi juga lebih kurang. Okay now. Sekarang. Rajah 3 menunjukkan satu susunan radas bagi satu eksperimen untuk mengkaji pemindahan elektron daripada satu jarak dalam tindak balas redox. So, bila saya tengok gambar rajah je, excited dah ni. Tadi ada sebut ni ejen peroksidaan yang 4 tu. So nampak larutan kalium dichromate. Ini ejen pengoksidaan. Sebab saya hafal ejen peroksidaan je. Bila dia jadi ejen peroksidaan, dia akan berlaku reduction. Label tak tengok soalan label. Lepas tu tahulah dekat sinilah berlaku oxidation. So bila oxidation, dia melepaskan elektron. Label. Supaya awak faham, awak boleh buat. Okay, now baru kita tengok soalan. Dia tanya apa? Nyatakan warna ferum 2. Ferum 2 warna apa? Ferum 2 selalu kita jumpa dia warna hijau, betul, green. Okay, ferum 2 warna hijau. Okay. Kemudian apabila litar dilengkapkan, galvanometer menunjukkan satu pesongan, tuliskan persamaan tengah bagi tindak balas di X mana? OX kat sini. So, bila X ni awak dah label oxidation, awak dah tahu dah apa yang oxidation? Oxidation melepaskan elektron. Tak ingat, tengok balik Ohio. Oxidation tambah tolak-tolak tambah. Jadi, kalau oxidation dia melepaskan elektron, dia daripada ferum 12, lepas teruslah. That's why dia jadi ferum 3 plus campur elektron. Okay. So kita mentulislah persamaan setengah dekat sini. Daripada ferum 2 plus melepaskan jadi ferum 3 plus campur elektron. Okay. Nyatakan jenis tindak balas. Dah label kan tadi? So dia adalah oxidation ataupun pengoksidaan. Bila label dia senang. You ada guide. Okay. Merujuk kepada tindak balas yang berlaku pada Y,
nyatakan pemerhatian kalium dikromat berasid. Okey, awak kena tahu eh, kalium dikromat berasid dia daripada jingga kepada hijau. Orange to green. Orange, jingga kepada hijau lah, orange to green eh. Macam mana saya ingat je lagi saya beritahu awak. Alang-alang sekali. Jingga kepada hijau. Okay. Nyatakan perubahan nombor pengoksidaan. Dikromat tu tengok O orange. O orange. Betul? Saya tengok macam tu. O. Tapi kalau tak fikir, O kalium mengganat pun ada O. Itu manggis. Ingat warna purple. Okey. Nyatakan perubahan nombor pengoksidaan bagi kromium. Okey, saya nak tunjuk tips kat sini. Macam mana saya buat persamaan setengah. Macam mana saya tahu color dan saya boleh kira nombor pengoksidaan sekali. Saya nak tunjuk dekat screen. Dekat whiteboard. Adam je, eh. Okay, kat FB tak nampak jelas macam kat ni kan. Awak kalau screen blur bagi tahu kan, sebab kadang-kadang support internet tu dia tak ni. Okey, jom. Kalau kita nak buat persamaan setengah, kadang-kadang dia minta. Walaupun soalan ni tak minta tapi cikgu nak bagi tahu. Awak tolong tulis nak bagi awak mahir. Okey. Kan formula asal kalium dikromat macam ni, K2Cr2O7. K ni kalium kumpulan satu. Kalau saya nak ambil ion dia saja, saya kena tahulah charge dia. So saya macam tolong reversekan balik. Reversekan balik, reversekan balik. Maksudnya ini adalah K+. Saya harap awak kena tahulah K ni kumpulan satu. Lepas tu kalau kita tengok kromat ini, kromat ni, dua ni berwarna atas. Tu yang bala kita dah silang dia turun bawah jadi dua. Oh tak nampak tak? Nampak tak? Jadi saya boleh tahu ion tu dengan reverse yang bagi mereka. Kadang-kadang kita tak ingat charge kan? Okay. So, dia adalah Cr2O7. Okay, 2 minus. Dia berasid kan? So, tambah dengan hidrogen. Dia menghasilkan kromium 3 plus campur dengan H2O. At least awak kena biasakan diri menulis benda ni. Biasakan diri. Cuma balance kan kita belajar teknik. Biasakan diri menulis bahan apa. Kan dikata kalium dikromat berasid. That's why ada ion hidrogen. So bila dah tinggal, dia tinggal jadi ion, hidrogen ni pemain lah dengan oksigen ni. Tu yang jadi water sebagai produk dia. Now kita nak balancekan dia. Macam ni. Oksigen nampak 7 lah kat sini cikgu. Nah, letak lah kat sini 7. Nak balancekan oksigen ni nampak 7 betul ni. Okay. Kemudian awak letak kat sini 7, hidrogen awak 7 dalam 2, 14. Hidrogen. Jadikan dia 14. Okay, sekarang kita nak letak elektron kat mana ni? Kita kira. Macam mana nak kira? Kita kira dia punya total charge. Ini charge dia negatif 2. Ini negatif 2. Ini charge dia 14 lah kan? Tambah 14. Okay. Ini pula kromium. Oh, kromium tak balance lagi. Kenapa? Kromium kat sini ada 2. So nak balance, kromium ada 2. 2 atom dia. Sini pun kena letak 2. Jadi total charge dia 2 darab 3. Ialah positif 6. Tambah dengan molekul tak ada charge eh. Molekul kan tadi atom. Molekul tak ada charge. Kosong. Okay. Negatif 2, 14. Total dia jadi 12. Positif 12.
Ini 6 kosong, total dia jadi positif 6. Macam mana 12 nak jadi 6? Sebab kita nak buat sama dengan. Macam mana 12 nak jadi 6? Matematik, kalau 12 tolak dengan 6. Jadi that's why awak kena catat tambah 6 elektron. Elektron ni kan charge negatif. Ha, that's why persamaan awak tambah 6 elektron. Anak-anak kecil dah. Contoh, nampak kan? Okay. Jadi awak dah buat persamaan setengah dengan balance kan dia sekali. Kalau dia tanya, macam ni lah. Awak tak payahlah hafal nombor 14, 6. Kau awak lah. Tapi kalau saya faham. Saya cuba fahamkan. Kira sendiri. Yeah. Itu dari segi persamaan setengah. Awak tulis eh, walaupun tak minta. Nak bagi mahir. Yang kedua, macam mana saya ingat warna? Saya selalu ingat macam ni. Rasanya ada O lah. O for orange lah. O for orange. O. Ni before. After, saya ingat macam ni. Tengok eh, CR. Boleh dapat. Jadi, perubahan dia daripada orange to green. Okay, maksudnya daripada ion dichromat, dia jadi ion chromium saja, dia jadi orange to green. Jingga kepada hijau. Itu dari segi perubahan warna. Dan yang ketiga, perubahan nombor oksidaan dia untuk bahagian yang kita kena kira. Dia nak cari oxidation number untuk chromium. Dia bagi formula untuk chromium. Kita nak cari oxidation number, perubahan oxidation number, perubahan nombor oksidaan bagi chromium. So, dari segi pengiraan, chromium ada dua. Yang garis ni sebab tak tahu lah. Okay, chromium ada dua atom dia, 2X lah tak tahu. Tambah dengan oksigen ada 7. Charge bagi satu oksigen negatif 2. Charge dia yang kita sentiasa tahu. Kemudian kat sini ada negatif 2. Samakan dengan negatif 2. Okey, cari nilai X. 2, 7, negatif 14. X ni saya nampak negatif 2 tambah 14 bahagi 2. Dapat positif 6. X tu adalah kita nak mencari nombor pengoksidaan bagi yang dia minta. Kan? Kalau kita diminta untuk kira nombor pengoksidaan, saya akan gariskan. Gariskan tu kita nak carilah. Kenapa 2X ni macam andun lah. Oh, atom kromium ni ada 2. That's why 2X. X tu nak carilah. Jadi saya dapat nombor pengoksidaan bagi kromium adalah positif 2. Itu sebelum. Selepas tindak balas, ni saya padam ni, mengelirukan kan. Selepas tindak balas, dia jadi positif 3. Jadi, kalau dia minta perubahan nombor pengoksidaan untuk kromium daripada positif 6 kepada positif 3. Yang ni boleh nampak sebab bila dia jadi ion, kita pilih charge dia saja. Tapi yang ni kita kena kira lah nombor pengoksidaan dia sebab dia combine dengan another atom. Okay. Okay, saya share screen. Ada soalan yang nak tanya? Macam mana ingat, macam mana nak menulis persamaan setengah kalau dia pakai yang ini? Dan macam mana nak menentukan perubahan nombor pengoksidaan dia? Okey. Okey, keliru kan? Maksudnya finally nanti persamaan setengah awak positif 6 elektron tu nak letak macam mana? Macam mana ada 12? Okey, macam ni. Kalau saya nak balancekan nombor kat sini. Ini positif 12. Okey, lepas tu saya nak jadi
saya nak buat apa pada 12 kalau saya nak jadikan 6? Maksudnya awak fikir kena tolak dengan 6. Ha, kan betul tak? 12 tolak 6 dapatlah 6. Positif 6. Positif 12 tolak 6 dapatlah positif 6. So kena tolak. Okay. Kita tak kena tolak lah dalam persamaan setengah. Tapi kita kena tahu bahawa elektron ni charge negatif. Kalau awak tambah dengan 6 elektron, maksudnya ibarat macam awak tambah dengan negatif 6. Ha, itulah maksud dia. Okay. Okay, dah faham. Boleh saya share screen? Boleh tak? Kalau dia minta oxidation number, ada certain oxidation number tu mengikut charge dia, ada certain kira-kira. Macam contohnya, kalau yang ni oxidation number dia kena kira. Kita tak boleh tengok, tengok charge tak dapat pun nak tentukan oxidation number dia. Kalau yang ni. Kalau yang ni oxidation number dia sebab dia jadi single ion, kan? Oxidation number dia ikut charge dia lah. Okay? Saya tunjuk something. Contohnya kan? Contohnya kan? Kata kalau awak tengok macam ni, awak tengok magnesium 2+. Awak akan cakap oxidation number untuk magnesium positif 2. Sebab awak nampak charge dia. Okay, eh? So jingga kepada hijau tadi dah nyatakan perubahan nombor pengoksidaan. Jadi daripada positif 6 kita baru kira tadi kepada positif 3. Sebab apa? Dia minta untuk kromium saja. Okay, eh? Berdasarkan jawapan di B1 dan C1, B1 dan C1, yang ni, lukiskan anak panah menunjukkan arah aliran elektron. Jadi arah aliran elektron saya buat daripada awal tadi lagi. Sebab saya memang akan buat terus. Saya akan label sebab oxidation tugas dia melepaskan elektron. Jadi elektron bergerak daripada luar lintang, daripada X kepada Y. Okay? Saya akan label dulu. Walaupun soalan tanya tak tanya, saya letak je. Ada tanya, dapatlah markah tu. Sebab kita dah biasa oxidation melepaskan elektron. Reduction menerima elektron. Sebab tu anak panah datang ke kawasan reduction. Ada lagi redox. Kita tengok. Ada lagi redox. Ini. Ini bab electrolysis combine dengan chemical cell. Ini selangor. Okay, saya labelkan. Ini kertas selangor. Yes, betul. Set 1. Kalau awak yang ambil trial baru ni set 1, trial samalah dengan trial awak. Kita tengok soalan ni. Dia kata, rajang 5 menunjukkan susunan randas bagi sel A dan sel B. Okey. Larutan zinc sulfat, larutan kuprum 2 sulfat dan larutan kuprum 2 klorida pekat. Okay. Dia dah bagi dia. Pekat. Digunakan sebagai elektrolit dalam eksperimen ini. Okey, dia ada zinc sulfat dekat sini. Okey, kemudian dia ada digunakan kuprum sulfat. Okey, ini dia bagi senarai keupayaan elektrod yang baik. Okey.
merujuk kepada sel A, nyatakan logam yang bertindak sebagai terminal positif. Okey, jom. Kalau kita tengok sel A ini adalah sel kimia. Dia adalah sel kimia, sel A ini. Kenapa cikgu cakap sel kimia ataupun voltaic cell? Sebab dia tak ada bateri. Dia tak ada bateri. Okay. So ingat senarai kita tadi. Kalau nak kahwin, label kat sini. Mesti ada zakat, fitrah supaya pergi haji. Ini ECS kan? Cukup aman. Kalau ikutkan dia combine logam kuprum dengan zinc. So dia combine kuprum dengan zinc. Siapa nak jadi anode? Kuprum ke zinc? Zinc. Tadi kan anode atas. So label je, tak rugi pun awak label. Awak label kat sini anode sebab tadi awak ingat anode. Kan? Ingat anode. So anode ini tempat berlaku oxidation. Saya memang akan label oxidation. So yang ni saya tahu dia sebagai kathod dan tempat dia akan berlaku reduction. Label itu bantu nak jawab eh. Okey. Dan oxidation ni kawasan di mana anode ini dia akan derma elektron. Okey. Anode dia akan berlaku oxidation, dia akan derma elektron dan anode ini adalah terminal negatif. Labelkan ini negatif dan ini terminal positif. Okey. Ini kalau awak tengok siri elektrokimia, tapi dia dah bagi kat awak elektroperawan, memang kita kena refer job kan? Tapi jawapan dia akan samalah. Okey. So bila dia awak dah label, tengok, oh, copper positif ni. Okey. So dia tanya awak, nyatakan logam yang bertindak sebagai terminal positif. Jawapan dia ialah kuprum. Jelaskan jawapan dah. Kenapa kita pilih dia positif? Okay. Tak boleh jawab ECS sebab itu standard jawapan lama. Sebab jawapan yang baru maksudnya standard KSSM dia refer kepada ini. Kita panggil E-not. Nilai E-not kita eh. Nak pilih yang mana ni? Sebab apa pilih dia? Okay. Macam ni. Saya bagi. Awak jadikan dia kathod sebab awak cakap dia terminal positif. Lepas tu, awak pilih dia sebagai kathod sebab reason dia, dia lebih positif. Guna ayat tu. Dia lebih positif. Awak jadi kathod sebagai terminal positif kan? Awak pilih dia sebab dia lebih positif lah. Sebab dia lebih positif. Jadi kita akan cakap macam mana? Kita guna kata E-not. Okay, kita akan cakap contohnya nilai keupayaan piawai. Tulis je balik. Nilai keupayaan piawai E-not bagi kuprum adalah lebih positif daripada zinc. Okey, macam tu. Standard electrode potential, kan kat sini tulis kan? Standard electrode potential, value E-not, copper is more positive than zinc. Nampak tak kesan label? Label ini tak akan mengganggu untuk awak menentukan anode kathod awak. Dia boleh kita macam direct lah kita nampak terus. Kalau kita tak label, kalau kita letak dalam kepala, kita macam ragu-ragu lagi. So direct kita label anode, kathod, positif, negatif. Jadi kita boleh bagi reason dengan mudah. Standard potential value, anode, copper is more positive than zinc. Okay. Tuliskan persamaan ion.
Okey, bagi tindak balas yang berlaku dalam sel itu. Ini sel kimia. Tindak balas ion. Dia macam ni tak? Nak bagi faham betul-betul. Okey. Ni untuk kes sel kimia. Nak bagi tahu betul-betul. Elektron akan bergerak daripada sinilah. Dia akan pergi ke sini. Ini arah elektron bergerak. Okey. Maksudnya elektron ni datang daripada atom. More positif, bukan more elektron positif, more positif. Nilai, dia nilai, nilai yang kita baca ni. Okey, saya ulang balik Okey. So, kalau ikutkan macam ni, elektron bergerak daripada zinc kepada copper. Kenapa? Alah, dah labelkan oxidation kan? Oxidation kan derma elektron. Kan kita dah label kita ingat derma elektron. So elektron keluar daripada zinc kepada copper. Okey. Kalau kita nak buat persamaan ion, zinc itu adalah datang daripada logam dia. Okey. So kalau sebenarnya kalau awak masih belum mahir, awak kena buat benda ni. Kalau masih belum mahir. So fikir, zinc oxidation lah melepaskan elektron, jadilah zinc 2 plus campur 2 elektron. Okey. Lepas tu, kuprum pula kan terima elektron. Kuprum 2 plus. Tambah 2 elektron menghasilkan kuprum. Okey. Ini adalah persamaan setengah bagi bagi anode. Dan ini persamaan setengah bagi katod. Asalnya kita boleh buat persamaan setengah sebab awak faham konsep Ohio. Derma dan terima. Okey. Okey. Zinc ni cikgu nak cakap daripada sini sebab dia ni dia akan connectkan ini. Dia akan berfungsi sebagai elektrolisis. Sebab tu saya nak cakap elektron ni bergerak macam ni lah nanti. Okey. Kalau saya buat macam ni, nanti awak keliru tak tahu nak pergi mana. That's why saya labelkan anak panah tu. Kalau dia tak ada sambungan, dia kan macam ni je kan. Ni sebab kes lain. Ini dia combine tau. Soalan ini dia combine electrolysis dengan sel kimia. Dia combine dua-dua sekali. So kita kena selesaikan sel kimia dulu. Okey, ni anode, katod sebab cikgu boleh ni. So bila kita, tak apa. Okey je, awak tanya bagus. Bila kita tentukan buat persamaan setengah, nak buat persamaan ion, ni potong, ni potong. Turun macam ni, awak akan nampak yang tinggal sebelum anak panah zinc campur kuprum 2+. Selepas anak panah yang ada zinc 2+ campur kuprum. Kalau awak dah biasa, awak akan tulis yang bawah terus. Tapi kalau belum biasa, buat dulu persamaan setengah. Tapi jawapan akhir untuk persamaan ion adalah macam ni. Okay. So, persamaan ion sebabnya dapat macam tu, dia adalah zinc campur dengan kuprum 2+ menghasilkan zinc 2+ campur. Dapatlah persamaan ion. Okay. Dan hitungkan nilai voltan E not cell. Okay, formula kena ingat Nak cari E not, dia kata E not cell lah. Kalau kita nak cari E not cell, formula dia lah. Dia kata E not bagi katod tolak dengan E not bagi anode. Itu formula dia. Formula dia. Jadi, kalau awak betul tentukan siapa anode dan siapa katod awak, jadi tak salah awak pilih pasangan dia. So tadi kita pilih kuprum sebagai kita punya katod, reason dia sebab dia lebih positif. Jadi zinc ini sebagai anode. Zinc ini sebagai anode kita. Okay, jadi 0.34 tolak dengan negatif 0.76. 0.34 tolak dengan
negatif 0.76. Okey, carikan nilai. Dapat 1.1. Okey, 1.1 buat awak kena ingat eh apa tolak apa ya. Okay. Buatlah sebab bacaan Boltan dia. Okey, kita move. Soalan seterusnya. Okey, merujuk kepada gas P, sel B. Nyatakan gas P. Okey, jom kita nak selesai. Gas P ni gas apa pula? Okay. Tadi ini adalah sel kimia. Okey. So yang ni adalah tadi awak labelkan kan yang ni dan ni, yang ni sambung dengan yang ni. Yang ni maksudnya daripada positif kena sambung dengan positif lah kan. Kan kalau bateri kalau kita sambung positif dengan positif lah kan. Betul tak? So ini sambungan dia. Positif. Ini negatif dia sambung dengan negatif. Tetapi ini dah menjadi bateri. Sebab ini kita panggil sel kimia. Tapi yang ni kita panggil sel elektrolisis. Elektrolisis. Kenapa dia jadi sel elektrolisis? Sebab ibarat macam sel kimia tadi memberikan tenaga elektrik untuk dia. Bagi macam bateri lah kan. So kalau kita sambung bateri pun positif dengan positif, negatif dengan negatif. Tetapi kalau ada bateri sel elektropositif, yang positif ni kita panggil anode. Yang negatif ni kita panggil kathod. Tadi cikgu dah bagi tahu. Itu je beza dia. Yang ni yang negatif kita panggil anode. Terbalik kan? Dia terbalik macam tu. Okay. Sekarang kita dah label anode. Now, bila kita tengok sel elektrolisis pula, okay, electrolyte dia, awak kena keluarkan semua senarai ion yang wujud dalam electrolyte ni. Kita pakai kuprum klorida. So maksudnya ada ion kuprum itu plus. Okay. Klorida minus larutan kan, larutan si ada air, so dia ada H plus dengan OH minus. Okay, now kena tahu yang anode akan tertarik dengan anion, anion. Katod akan tertarik dengan cation, cation kan terminal positif, ni positif. So saya akan tulislah. Okey. Okey, di anode akan tertarik dengan anion. So anion yang datang dekat dia klorin dengan OH minus. Dekat katod, anion yang datang kat dia Cu2 plus dengan H plus. Okey. So dia datang dua, nak pilih ion nak pilih siapa? Kita pilih yang lebih. Kalau ikut siri elektrokimia tu kita pilih yang lagi bawah lah. Kalau kita ikut siri elektrokimia lah. Okey, tetapi ada tetapi. Kalau dia pakai larutan ini pekat, ion yang kita pilih adalah klorin sebab klorin lebih pekat. Alasan dia sebab kepekatan ion klorida lebih tinggi. So kalau yang ni saya nak pilih siapa? Kuprum ke hidrogen? Kalau tengok kuprum dengan hidrogen, siapa lagi bawah? Kuprum. Jadi kita akan pilih kuprum. Okay. Saya bulatkan, tanya tak tanya, tapi kita kena tahu. Kita nak tahu kepekatan dari isi. Kepekatan, mula-mula kita pilih ion tu sebab ECS. Tetapi bila dia ubah larutan itu lagi pekat, kita akan pilih alasan dia sebab dia pekat. Sepatutnya OH dengan klorin kan? Kalau kita tengok senarai enot kan? Kalau awak tengok OH dengan klorin, kita akan pilih OH lah. Sebab dia lebih, orang kata kurang positif katanya. Kurang positif. Dia kurang positif. Alasannya kurang positif. Kurang positif.
Okay. So kita akan pilih OH. OH. Tetapi sebab pekat. Kena ingat eh. Sebab pekat. Kita akan pilih klorin. Contoh macam ni lah. Ada dua orang datang. Okay. Sama cantik. Sama pandai. Ha. Kan dua orang datang kat awak. Eh nak pilih mana satu cantik-cantik, pandai-pandai. Tapi ada seorang yang datang sebab because dia lagi rajin. Awak pilih yang rajin. Okay. So sama macam ni. Dua datang. Sepatutnya kita akan pilih yang ni. Sebab lebih pekat. Dia cakap pekat eh. Kalau tak cakap pekat, pilih OH. Ini kena ingat. Kalau dia tak sebut pun pekat ataupun tak dinyatakan nilai kepekatan melebihi daripada satu, kita akan pilih OH. Tetapi bila dinyatakan kepekatan, kita akan pilih klorin. So, sebab dalam kes ni dia cakap diguna larutan kumpulan klorida pekat, that's why kita pilih klorin. Kita kena tahu ion yang kena pilih sebab baru kita tahu produk yang terbentuk. So kalau dia pilih klorin, maksudnya dia hasilkan gas klorin lah. Okay. Kalau dia pilih OH, macam ni lah. Tengok kat ni, sebab awak dapat senarai enot kan. Kalau dia pilih klorin, sebab dia menghasilkan gas klorin lah. Kalau dia pilih OH, sebab dia menghasilkan gas oksigen. Ha, dia menghasilkan oksigen lah kesan dia. Okay. So, soalan dia, ha, nyatakan gas P sebab kita pilih klorin, jadi gas P ialah gas klorin. Okay. Terangkan bagaimana gas P dihasilkan berdasarkan pemilihan ion untuk dinyahcajkan. Macam tadi, ada dua ion datang dekat awak, klorin dengan OH minus. Kenapa awak pilih klorin? Sebab awak cakap dia lebih pekat. Bila dia lebih pekat, barulah dia membebaskan gas klorin dengan dia membentuk molekul. Okay. So, kalau kita nak cakap kenapa kita pilih klorin, sebab yang pertama kita cakap kepekatan ion klorida adalah lebih tinggi. Itulah yang pertama. Kepekatan ion klorida adalah lebih tinggi. Okay. Yang kedua, macam mana dapat gas klorin? Dua ion klorida membebaskan elektron membentuk molekul klorin. Yang first ni saya rasa awak dah nampak kan? Okay. Kenapa dua ion klorida? Okay. Dia macam ni. Membebaskan, kalau ikutkan, ini kita labelkan kita punya apa? Anode. Kita labelkan anode. Anode macam mana sekalipun tugas dia adalah melepaskan elektron. Ini kan derma elektron. Yeah. Anode macam mana sekalipun tugas dia derma elektron. So bila dia derma elektron tu, kita guna perkataan derma elektron. Okay. Untuk membentuk ion. Maksudnya macam ni lah. Klorin minus melepaskan. Kalau minta persamaan setengah, dia melepaskan elektron, dia akan jadi klorin campur dengan elektron. Tapi mana ada klorin yang wujud sebagai atom? Klorin dia akan jadi dua atom. Dia tak stabil kan? Klorin ni formula 17. Mana stabil? Kebanyakan dia wujud sebagai dua atom. Ataupun dia combine dengan unsur lain. Sebab dia tak stabil. So kita pun nak balancekan dia. Kita darab dua lah sebab nak jadikan dia molekul. So bila darab dua, sini dua, ini pun jadi dua. Inilah persamaan tengah dia. Okay. Jadi bila saya cakap dua ion klorida membebaskan dua elektron membentuk molekul klorin. Okey? Secara dia. Okey. Two chloride ion. Yeah, two chloride ion release two electron to form chlorine molecule. Dapat tahu? Two chloride ion release two electron
to form chloride molecule. Okay, itu mentranslate. Okay, merah, eh? Okay, sama. Okay, persamaan setengah yang berlaku di keton. Okay, jom. Jom kita tengok keton. Kita nak pilih siapa. Okay. Kita ada keton antara ion hidrogen dengan kubur. So, keton kita akan pilih sebab dia lebih positif. Alasan dia. So, antara kuprum dengan hidrogen, awak akan pilih kuprum sebab dia lebih positif. Kan kita nak pilih ketot sebab dia lebih positif. Tu je rasanya dia. So, antara kuprum dengan hidrogen, kita akan pilih kuprum. Awak kena ingatlah kenapa kita pilih dia. Okay. Kalau kita tengok di ketot. Saya tulis kat sini. Kalau awak tengok di ketot, ketot ni dia menerima elektron. Kenapa ketot terima? Saya selalu ingat macam ni je. Anod. Ketot. Oh, macam tu. Dia pendek kan? Jadi kalau kita buat persamaan setengah, 21 plus, campur dua elektron, menghasilkan 21. Okay? Macam tu. Eh, kalau kita nak buat persamaan setengah, selalunya sudah tambah dulu ke anak panah dulu. So, sentiasa ingat. Ketot, tugas dia menerima elektron. Anod, tugas dia melepaskan elektron. Saya akan buat benda ni sebabnya. Okay? Cara ni. Ataupun awak tahu di anod berlaku oxidation. Pun boleh. Okay, apakah function porous pot? Satu adalah untuk memisahkan dua larutan itu. Dia ada porous pot ni. Awak bayangkan zinc sulfat dengan kuprum sulfat. Kan? Dalam satu bika. So kalau kita tak letak porous pot, kita tak boleh nak pisahkan dua larutan itu. Itu yang pertama. Yang kedua, dia nak allow ion. Dia nak membenarkan ion melaluinya. So dia nak membenarkan ion-ion ni bergerak di dalam larutan ini. Sebab tu porous pot. Okay? Itu function dia. Membenarkan ion melaluinya sama peranan macam titian garam. Okay? Salt bridge. Sama je peranan dia. Dia nak allow ion to pass through. Ataupun membenarkan ion melaluinya untuk melengkapkan litar. Saya rasa untuk redox, saya dah habiskan. Maksudnya, contoh tiga set lah soalan trial kita yang ada tentang redox. Tapi belum tengok section B lagi. Okay. Now, kita belum habis ya kelas kita. Saya bagi awak rehat sekejap. Satu minit. Okay. Kita nak sambung contoh soalan iaitu sebatian karbon pula. Masih dalam trial, ini sebatian karbon. Kalau ikutkan ini ialah perlase. Okay. Sebatian karbon pula. Okay, now sebatian karbon. Rajin menunjukkan carta ahli penukaran sebatian P kepada sebatian Q dan R. Okay.
Kalau kalau saya tengok cip porcelain, kalau tengok formula ni kita faham dia adalah alkohol lah. OH kan, OH kita ingat alkohol. So kita labelkan. Okey, dia jadi etanol lah. Okey. Kalau dia datang pindah sini, cip porcelain ni dia adalah proses dia nak buang air. Yeah? Belajar sebatang karbon, belajar daripada flowchart. Kalau awak tengok ada certain buku dia buat conclusion sekali. Buku teks pun ada juga kot. Yang last sekali dia buat conclusion, dia macam ada relate kan. Ha, belajar yang tu. Baru kita akan nampak kesinambungannya. Okay. So yang ni ethanol, kalau dia guna cheap porcelain, maksudnya proses dia adalah dehydration ataupun dia buang air. Dia buang air, dia akan jadi ethanol ataupun ethene. Pempolimeran jadi polyethanol lah. Ha, poli ini ina. Okey. Lepas tu kita tak tahu kimia apa. Sebab dia cakap reagent act, kita tak tahu nak buat apa je. Okey. Now. Dia kata apabila air bromin ditambah kepada sebatian R, warna perang air bromin dinyah warna kan? Menyatakan sebatian R. Dia dah buat kan? So R ini adalah etina ataupun kita sebut sebagai etin. Okay. Lukiskan formula struktur bagi etina. Senanglah. It mama, it papaya kan? So it carbon ada dua. So sebab etina, etina ada double bond, double bond. Satu, dua, tiga, empat. Okay, so itu dia. Apabila campuran P, P tadi alkohol eh? Yeah. P tadi adalah alkohol. So dia kata, apabila campuran P, alkohol ataupun ethanol, senang. Reagent act dan sulfuric acid dipanaskan secara perlahan-lahan menghasilkan sebatang Q. Sebatang Q juga dapat menukarkan warna kertas limus biru kepada merah. Nak tanya awak, kertas limus biru kepada merah ni sifat apa? AC. Kalau sebatang karbon dia jadi apa dia? Maksudnya? AC ada tak dalam sebatang karbon kan? So dia jadi asid, bukan asid karbosilik. Ah, yes. Daripada sebab dia kata macam ni, mula kita nak draft untuk dapatkan idea. Kalau kertas limus ni biru kepada merah, maksudnya asid lah. Dalam sebatang karbon yang bersifat asid, asid karbosilik lah. Ah, karbosilik asid. So boleh teka. Okey, maksudnya Q ini adalah karbosilik asid. Okay, eh? So karboksilik asid maksudnya kalau dia pakai ethanol dia akan jadi etanoic acid lah ataupun asid etanoic. Dia guna nama sama je, beza nama kat belakang dia mengikut kumpulan berfungsi dia. Okey, nyatakan reagent X. Okay, eh? Nak bagi tahu awak. Nak tanyalah kan. Ethanol nak jadi asid etanoic, nama proses dia adalah kita panggil sebagai oxidation. Okay. Ethanol nak jadi etanoic acid, nama proses dia adalah oxidation. Jadi nak fikir nak pakai ejen peroksidaan lah kan? So ejen peroksidaan ada dua. Ejen peroksidaan ada dua. Maksudnya dia kata nama eh, kita kena bagi nama lah. Mungkin awak nak pakai KMnO4. Okay. Ataupun awak boleh pakai K2CR2O7, kalium dichromate. Salah satu lah. So maksudnya kita, salah satu jawapan awak, mungkin awak akan jawab larutan kalium dichromate. Salah satulah jawapan awak. Wow, bertanya. Okay.
Kalau satu lagi, kalau kata kalium mangganat pun boleh salah satu. Sebab sebab tu saya suruh hafal ejen pengoksidaan. Kalium diakromat, kalium mangganat. Okay. Salah satu jawapan awak kedua-dua ni betul. So kalau awak kata kena nyatakan perubahan warna, ingat dikromat tadi cikgu dah ajar dah. Daripada jingga kepada hijau. So kalau awak pilih yang ni, awak akan jawab jingga kepada hijau. Okay. Kalau awak jawab kalium mangganat, awak ingat manggis. Manggis kalau apa? Purple. Purple. So awak ingat purple tu colorless. Maksudnya ungu, purple kan? Ungu kepada tidak berwarna. Okay. Okay. Okey, nak tulis tak ejen pengoksidaan tu berasid? Sepatutnya kalau ikut skim, apa ikut skim lah. Maksudnya kalau silap dalam buku, awak akan pakai berasid kan? Awak tulis je dapat asid. Tapi sebab yang ni, dia kata namakan reagent X dan dia masukkan asid safri. Kalau dia tak cakap dia masukkan asid safri, maksudnya kita kena cakap lah berasid. Sebab asid safri ni nak cakap berasid ni. Tapi dia tanya apa reagent X? Reagent X sekadar kalium dikromat. Untuk kes soalan ni. Sebab tu dia guna asid sulfuric. Dia nak cakap berasid. Berasid tu kita letak mana-mana asid lah. Campurkan bahan kita kalium dikromat dengan mana-mana asid. That's why dia general dia berasid. Ni tak perlu letak berasid sebab dia dah nyatakan dia ada asid ni. Asid sulfuric. Okey, sebatian A mengalami tindak balas pempolimeran menghasilkan sebatian S. Nyatakan nama sebatian S. Oh, baru bagi tahu tadi, dia adalah polietina. Polietina. Senang je. Lukiskan formula. So, etina, etina ada dua karbon. Satu, dua dan empat hidrogen kan? Okay, kalau dia jadi polimer, dia just macam ni. Macam ni. Letakkan N. N ni nak cakap bilangan repeating dia. Okay. Ha, baru masa kelas fizik hari itu ada tanya kan? Ha, Is ada tanya cikgu. Soalan ni lah kan? Encik Hamid mengidap penyakit angin ahma. Isterinya Puan Rokia mesti memastikan makanan yang disediakan tidak menjejaskan kesihatan suami. Selalunya kalau macam kita, kalau kita ada masalah kolesterol ke apa, kita dah tak digalakkan ambil benda yang oily kan? Ataupun kita dah kena tukar cara pengambilan minyak, kita dah tak pakai minyak sawit. Kita dah tak pakai olive oil sebab faktor kolesterol kan? Ini dia dia bukan kolesterol, ini nak cakap angin ahma. Okay. So, so dia kata minyak masak yang mana lebih sesuai? Minyak yang kita akan guna peratusan lemak tepung yang lebih tinggi. Minyak mana lebih sesuai? Kita kena pilih minyak yang ada peratusan lemak tepung lebih tinggi. Rasa minyak mana sesuai? Yes. So kalau tanya minyak mana lebih sesuai, kita cakaplah minyak Z. Kalau ditanya kenapa, kita cakaplah peratusan lemak tepung lebih tinggi. Peratusan lemak tepung lebih tinggi. Eh, kenapa nak lemak tepung? Eh? Kenapa tak ambil lemak tak tepung? Awak tahu tak? Something yang tepung macam alkana, dia dah tak akan boleh bertindak balas. Dia macam terhad kan tindak balas dia alkana tu.
yang tak ada double bond tu, kan, alkana, alkane, yang tak ada double bond tu, tindak balas tu terhad kot. Dia boleh berlaku pembakaran. Kalau dia nak bertindak balas dengan bromin sekalipun, dia perlukan UV. Kalau yang ada double bond, macam-macam tindak balas berlaku. Polimer boleh, pengoksidaan boleh, tindak balas dengan klorin boleh. Lagi tindak balas pembakaran boleh banyak sangat. So sebab dia tak tepu, jadi dia banyak boleh bertindak balas. Kita boleh cakap kenapa kita pilih yang tepu. Sebab dia kurang pengoksidaan berlaku. Kurang. Macam kalau minyak yang teroksida ni bau dah tak sedap lah kan. Kurang pengoksidaan berlaku. Cuba awak tengok buah apple teroksida. Kulit kita pun boleh teroksida. Kan? So kalau kulit kita mudah teroksida, kita jadi cepat tua lah. Itulah kita panggil penuaan. So that's why kita nak menghalang daripada pengoksidaan itu berlaku pada kulit kita. Samalah macam buah apple, buang kulit jadi brown, reddish brown sebab pengoksidaan berlaku. Okay, eh? Okey. Okey, saya nak. Okey. Dalam garam. Okey. So, kalau kita kupas kulit apple kan? Kita galakkan macam apple tu, awak rendamkan dengan garam. Betul kan? Kalau kita dah kupas kulit ataupun apple tu kita dah potong kan, kadang-kadang orang buat. Itu maksudnya kita menghalang pengoksidaan berlaku. Maksudnya garam itu pun boleh dijadikan sebagai ejen pengoksidaan secara semula jadi. Dan garam juga boleh dijadikan perasa, garam juga boleh dijadikan pengawet. Ha, kan? Secara semula jadi. So kita rendam dengan garam, so that's why kalau awak tengok orang sediakan macam buah-buahan dekat hotel ke apa, kalau diorang dah potong buah apple, diorang akan letakkan garam, gaulkan dengan garam. Nanti at least warna dia tak dah cepat untuk dia tukar kepada reddish brown. Okay. So saya rasa untuk hari ni setakat ni saja. Okay, eh? Nanti minggu depan kita akan sambung lagi. So saya bagi tahu banyak lagi, panjang ni tau, eh. Lama lagi nak habiskan. Awak boleh study sendiri. Awak boleh cari je dekat dalam Telegram. Banyak, eh, boleh dapatkan beberapa soalan. Dia mungkin akan sentiasa up to date lagi. So kalau ikutkan saya, MRSM pun belum dapat lagi. Terengganu saya heran. Kenapa Terengganu kimia saya tak dapat? Selalunya Terengganu fizik, fizik dah ada kan? Kimia tak dapat. Oh, boleh tak saya sambung sikit lagi? Awak okey tak? Saya nak sambung sebatang karbon. Satu soalan lagi. Yang lain? Okey tak? Boleh lagi? Boleh? Esok tak sekolah kan? Okey lagi? Jom kita sambung. Okey, eh? Okey, kita sambung soalan ni tak? Ini sambung lah. Okey, jom kita tengok ni. Tapi tak habis chapter. Okey, ni soalan selama. Rajah 6.1 menunjukkan pertukaran wood 1 ina kepada hidrokarbon melalui proses X, okay, pada 180 darjah Celsius dengan kehadiran nikel sebagai pemangkit. Namakan proses X. Okay, kalau awak tengok double bond dah hilang jadi single bond. So maksudnya dia dah dapat hidrogen lah. Jadi senanglah penghidrogenan ataupun hydrogenation. Okay. Penghidrogenan. Penghidrogenan. Ataupun hydrogenation. Senang je. Kadang-kadang kan kalau dia bertindak balas dengan klorin, cakaplah pengklorinan ataupun chlorination. Apa boleh?
Seterusnya, tuliskan persamaan kimia bagi tindak balas dalam proses ini. Kita nak buat persamaan kimia. Tengoklah karbon kita 1, 2, 3, 4. Hidrogen kita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, maksudnya karbon 4, hidrogen 8 bertindak balas dengan hidrogen kan penghidrogenan. Jadi karbon 4, hidrogen 10. Seterusnya, 29 gram hidrokarbon Y terbakar dengan lengkap dalam oksigen seperti dalam persamaan di bawah. Okey, jom tengok. Hidrokarbon Y yang ni je lah. So yang ni ada 29 gram. Okey, hitungkan gas karbon dioksida yang terhasil. Ini dia nak cari, hitungkan GC. Kita labelkan supaya kita tahu tu siapa dengan siapa. So maksudnya kita akan relate ini dengan ini untuk kita mengira. Okey. Pastu macam biasalah, daripada info tukar kepada mol, daripada mol tukar kepada ratio, daripada ratio dia nak cari kisil. Ha, ini proses yang kita perlu buat. Okey. So sekarang kita nak buat apa ni? Kita carilah mol info kita. Siapa info kita? Info kita ialah ini. Ha. Okay. C4H10 sebagai info. Okay. Kita nak cari mol. So kita nak tulis macam mana? Contohnya awak tulis bilangan mol. Bilangan mol untuk C4H10. Buat, bahagi kan? Saya harap awak semua dah tahu kan? Kena bahagi tau. Okay, saya tak tunjuk dalam segitiga tu kan? Okay, so bahagi jisim dia adalah 29 bahagi dengan JMR dia 4 darab 12 campur 10. Okay, kira kan bilangan mol dia. Kosong point 5 mol. Okay. Dah settle. Yang kedua adalah mole ratio. Mole ratio, kalau kita tengok kat sini, dia adalah 1:4. Jika ini ada 0.5, ini berapa? Dua, eh? Dalam empat lah kan? Okey, jadi markah awak kat mana tau? Markah awak adalah awak kena tulis balik yang ni. Just macam ni. 1 mol C4H10 nisbah 4 mol karbon dioksida. So awak ada 0.5 mol C4H10 nisbah 2 mol karbon dioksida. Kalau tak tulis, tak dapat markah. Okey. So sekarang, yang seterusnya soalan nak mencari jisim. So nak cari jisim, kena darab. Okey. Kalau tak ingat, tengoklah segitiga ni balik. Ini mol. Mol sudah sebelah kiri. Ini jisim. Dan ini adalah JMR. Kalau tadi awak nak mencari mol, that's why awak bahagi. Now awak nak cari jisim, awak kena darab. Pakai segitiga. So kita nak cari jisim, kita darabkan 2. Darablah dengan jisim karbon dioksida 12 campur 2 darab 16. Dapat 88. Okay.
unit terus hilang markah. Satu terus. So markah, selalunya soalan macam ni markah dia tiga. Tapi kalau kat sini dia bagi empat markah dia macam mana? Sini satu markah. Awak buat nisbah satu markah. Awak buat kira-kira kat sini satu markah. Dan final answer awak satu markah. Katakanlah awak lupa tulis unit. Tak dapat empat, tinggal tiga. Kalau awak kira betul. Yeah, hati-hati dengan unit. Okay. Now. Saya move, eh? Sebab Salim nak dia awak semua. Okay. Hitungkan peratusan karbon per molekul but one ina dan hidrokarbon Y. Hidrokarbon Y tadi C4H10 lah. Nyatakan yang mana jelaga lebih tinggi. Sootiness. Awak tahu tak jelaga tu apa? Anak tanya saya, jelaga tu apa? Anak tanya saya tak jelaga tu apa? Jelaga tu macam kalau kita masak dekat bawah periuk tu kan, dia jadi hitam kan. So yang hitam tu kita panggil jelaga lah. Itu yang soot tu maksudnya lagi hitam lagi jelaga lah. Maksudnya yang hitam tu lah yang karbonnya. Kan yang hitam tu yang karbonnya. Okay. Jadi sekarang kita ada dua hidrokarbon. Kita nak tahu karbon, kita nak tahu hidrokarbon yang mana lebih jelaga, hidrokarbon yang mempunyai peratusan karbon yang lebih tinggi. Kalau peratusan karbon dia lebih tinggi, dia lagi jelaga. Soalan ini sangat popular awak. Banyak kali keluar pasal macam ni. Kita nak pilih yang mana lebih jelaga, kita kena kira peratusan karbon dan pernah keluar AC 4 markah. Okay, soalan ni 3 markah kan? Pernah keluar AC 4 markah. Okay, apa yang kita nak buat? Cari peratusan je. Okay. Contohnya awak nak cari untuk awak nak cari untuk wood one ina. Peratusan karbon macam mana? Jisim karbon dalam molekul itu. Wood one ina kan formula dia adalah C4H8. So karbon ada 4, jisim dia 12. Bahagi dengan jisim keseluruhan molekul. So 4 darab 12 campur 8. Darablah dengan 100%. 8 darab 1 lah hidrogen kan. So cari peratusan dia berapa. Kita dapat 85.71. 85.71%. Okay. Untuk hidrokarbon Y pula. Okay, kita boleh nak tulis hidrokarbon Y boleh. Hidrokarbon Y. So 4 darab 12 bahagi dengan 4 darab 12 campur 10 darab 1. Didarabkan dengan 100%. Dapat 82.75%. Okey, mana lebih tinggi peratusan dia dan siapa yang lebih jelaga. Mana peratusan yang lebih tinggi dan siapa lagi jelaga? Yes, but one ina yang lebih tinggi. Jadi kita kena buat conclusion sikit sebab dia tanya. Jadi kita cakap contohnya but one ina lebih jelaga berbanding hidrokarbon Y. Itulah dia tanya lebih jelaga.
Okay, eh? Katakanlah 4 markah kanan Zani. Yang mana lebih jelaga? Kenapa? Kenapa tu kita bagi reason kerana peratusan karbonnya lebih tinggi. Kalau soalan ni dia tak minta. Ada certain dia minta. Kenapa awak cakap dia jelaga? Sebab awak cakap peratusan karbon lebih tinggi. Tolong highlight sikit kat sini kalau awak jumpa soalan macam ni. Okay. So, dah habis ni belum? Dah belum? Okay, salin dulu. Dah habis, dah habis. Sud eja dia SOOT. Tapi bila dia jadi sutina dia akan jadi SOOTITHINENIN. Sutinus. NESS. Macam tu. Patutnya sud tu dia letak SOOT je. Okay. Dah habis eh? Okay, macam mana hari ni? Okay tak? Jumpa soalan redox lah, jumpa soalan sebatian karbon lah. Nanti kita nak masuk termokimia, polimer pula. Sebatian karbon ada lagi satu. Ini minggu depan. Dan kita akan masuk termokimia. Okay eh. Keep going. Buat start from now. Start from now. Saya galakkan awak eh. Start from now, you plan. Kalau awak betul-betul nak target A, start from now, ada berapa hari lagi, lebih kurang 60 hari. Cuba awak buat soalan trial, 1 hari 10 soalan. Buat je. Kan 10 soalan tengok jawapan pun tak salah. Just 1 hari 10 soalan. Maksudnya fizik 10, kimia 10. Untuk saya lah kan. Buat macam tu je setiap hari. Ambil je koleksi soalan trial, fizik 10, kimia 10 soalan trial. 1 hari je. Saya rasa kalau 10 soalan tu dah awak spend dalam paling lama 15 minit. Alah 15 minit. Lepas tu kejap lagi main-main kejap. Lepas tu tengok fizik pula. Tadi buat kimia. Ni buat fizik pula 15 minit. Setengah jam je awak spend untuk siapkan 20 soalan tu. Buat je. Tak tahu, awak boleh tanya saya. Contohnya awak tak pasti dengan jawapan dia. Tak tahu cara kira, awak boleh tanya saya. Sebab nanti dalam kelas saya, objektif maybe saya akan start bulan 2. Ataupun kalau saya tukar mood, saya akan start dalam bulan 1 juga. Tengoklah kita habis macam mana nanti. Okay? Exam bulan 3 kan? Okay. Ada sebarang soalan tak? Okay. Kalau objektif? Ada juga yang dinyatakan macam tu, tapi itu kalau awak dah kebanyakan dia orang rancang macam itulah soalan dia. Maksudnya dia bagi standard jawapan, nanti awak akan dalam tu awak kena ada 10 A, 10 B, 10 C, 10 D. Pernah dia bagi tahu, tapi jangan mengharap sangatlah. Kalau awak contohnya katakanlah awak ada satu soalan kan. Satu ataupun dua soalan, awak dah tak tahu sangat jawapan dia apa. Bolehlah awak nak buat pengiraan macam tu. Kan awak tak tahu, jawapan dia mana satu ni nak tembak huruf apa kan, nak tembak ni, tu boleh dalam situasi awak. Sebab kita tahu yang lain tu mungkin betul ataupun tidak kita jawab lagi kan. So hati-hati lah kalau nak guna tu, lebih baik daripada awak fikir, daripada awak fikir, kalau 40 soalan,
10 soalan jawapan DBC A, 10 soalan jawapan B, C, lebih baik awak boleh jawab soalan itu lagi bagus. Sebab kita tak tahu pilihan kita tu betul ke tak, lebih baik kita faham dan tahu cipta cara menjawab dia. Okay? Okay, sama-sama. Jadi kalau tak ada apa-apa, kita stop. Kita jumpa esok malam untuk kimia. Sama yang form 4, kita akan masuk bab alloy pula. Apa ni? Okay. Bye semua. Selamat malam. Assalamualaikum. Sama-sama.